Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Saya yang saya muliakan, yang berbahagia Dr. Ustaz Abdul Basit. Apa khabar Doktor? Alhamdulillah khair wa afiyah. Baik, uh, seterusnya yang saya hormati juga penyelaras Uh, program kita pada petang ini iaitu tuan haji Muhammad Arsyad. Apa khabar tuan haji Arsyad? Alhamdulillah. Uh, kita akan teruskan lagi perbincangan kita tajuk kita pada petang ini bersama dengan Dr. Abdul Basit insya-Allah. Sebelum tu boleh kita takaruh sikit doktor? Ya. Hmm, uh, boleh saya tahu Dr. pengalaman pengalaman uh, doktor di dalam dunia dakwah ni doktor. Ya. Yeah. Hmm, boleh doktor kongsikan? Silakan doktor. Insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'du. Alhamdulillah uh, pada petang ini hari hari Senin kita. Ya, yeah, hari, uh, hari, hari, ha? hari, hari, hari Selasa hari Selasa. Hari, hari Selasa. Hari Selasa. Hari Selasa 8 8 hari bulan, bulan uh, Ramadan 1442 Betul. kita dapat bersama berbicara dalam program apa ni ta'zim Ramadan. Jadi alhamdulillah bersama saya Ustaz Ahmad Ibrahim dan juga Tuan Haji Arshad. Er uh, pengalaman sedikitlah dalam bidang dakwah seperti yang ditanya oleh ya. uh, Ustaz Ibrahim Ahmad. Ya. Ahmad Ibrahim. Alhamdulillah saya belajar balik ke Malaysia kita ambil Lepas lah, Ustaz Ahmad eh? Iya boleh. Anak balik balik ke Malaysia tahun 2006 setelah tamat PhD bahagian syariah di Universiti Islam Madinah Munawarah. Masya-Allah hebat. Balik Allah, balik hebat. terus uh, duduk di Pondok Sungai Durian, tempat yang saya duduk sekarang ini, nama dia Kampung Sungai Durian. Hmm. Nama pondok asalnya Madrasah Muhammadiyah tapi orang kampung lebih suka nama kampung dia juga Pondok Sungai Durian tu lebih lebih orang panggil lebih dikenalilah kan? Iya. Maka uh, bila balik sini saya duduk sebab waktu Ana pergi belajar dulu pun kita niat nak balik duduk bantu di pondok ni. Jadi balik pun duduk sini lah. Yeah. Alhamdulillah walaupun saya ditawarkan untuk mengajar di Universiti di Kuala Lumpur. Jadi kita kata yeah. tak boleh kerana niat asalnya begini. Balik. Alhamdulillah uh, duduk di sini sampai tahun 2000 akhir 2007 uh, saya dijemput oleh pihak KIAS kolej dulu kolej Islam antarabangsa sekarang kolej universiti Islam antarabangsa mm -hmm. Kelantan dikenali dengan nama KIAS untuk mengaj mengajar di sana dua hari seminggu jadi alhamdulillah sampai hari inilah dan uh, selain daripada itu kerja sayanya jaga pondok ini mengajar dan juga berdakwah di merata tempat lah di mana-mana tempat yang kita dijemput dan dibenarkan Alhamdulillah selain dari itu oh. saya juga sempat sempat menulis uh, buku-buku risalah-risalah yang kecil-kecil lah. Alhamdulillah. Untuk untuk maklumat Ustaz Ahmad, uh, alhamdulillah Coba. di antara usaha yang saya buatnya ana baca kitab. Uh, kuliah saya Coba. boleh katakan berkitab. Contohnya di Kuala Lumpur saya dah khatam kitab Muniatul Musalli, sudah khatam kitab Penawar Bagi Hati, uh, khatam kitab apa ni Mesti Hadis. Dan alhamdulillah semua yang saya kuliah itu Uh, dirakam oleh sahabat-sahabat kita dan tersimpan dalam channel uh, halakah Abu Anas di YouTube. Mm. Uh, Salah satu kitab yang datuk uh, doktor bincangkan belitan iblis pun ada kan datuk uh, doktor? Ya. Yeah. Belitan iblis pun ada juga kan? Uh, belitan yang iblis tidak uh, cuma saya Mukhtasar Min Hajiul Qasidin. Uh, Ringkasan mm. jalan orang menuju kepada Allah itu lah uh, kembalialah. Kembali. Uh, jadi alhamdulillah kita ataupun hampir khatam. Uh, itulah usaha kita Ustaz Ahmad untuk menyampaikan ilmu kepada masyarakat. Mudah-mudahan dia termasuk dalam tiga perkara yang kita mati uh, amalan kita tidak mati. Amin. Insyaallah. Insyaallah. Nah. Pondok di sana pondok dewas kira dewasa lah. mana kata? Pondok, uh, kira -kira. pondok Sungai Durian ni dia, dua ada ada dua dia punya dimensi. Satu untuk pelajar bermula tingkatan yeah. satu. Mm. umur 13 tahun kita ambil 13 tahun ada yang biasa pengajian ada ada yang tahfiz. Mm. Dan sukatan pelajaran kita kita kembarkan, kita modify sikit daripada yang Yayasan Islam Kelantan dengan yeah. uh, kita-kita turas. Contohnya kita aljurmiyah kita masuk, mm. mata mimah kita masuk. Jadi pelajar sekolah tapi mengaji kita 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 pondok. Uh, itu oh di Allah. antara. Kemudian untuk kumpulan dewasa, orang-orang yeah. yang dah pencin bersalin manta ali hmm. 55 60 puluh, itu kita terima untuk belajar di sini pencen saya yang tengah-tengah <laughs> ha yang tengah-tengah tu -tengah tak boleh sebab pondok kecil kalau dia mari duduk, duduk beranak sini jadi tak cukup tempat oh ah itu Allah. itu itu sebab siasah kenapa diambil yang muda kemudian yang sudah pencin yeah, <laughs> dua sebab ya yeah, ya yeah. faham, faham mana yeah. kata berapa ramai dah pelajar di sana tu uh, sebelum PKP ni sebelum covid mari dulu kita ada uh, ada kita ada 600 orang lebih kurang. Masya-Allah. 600 orang warga. Alhamdulillah. Tapi PKP ni on off lah, turun naik, turun naik lah. Uh, hmm. ada waktu kena balik. Sekarang ni, sekarang ni uh, COVID tengah mengamuk ni dia turun sikit. Uh, gitulah suasananya Ustaz Ahmad uh, Allah. di pondok kita, alhamdulillah. Dan saya sudah ya. sampai sekali di Pusat Pendidikan Al-Barakah ni di di Ipoh kan. Ha uh, yeah. sekali. Uh, oh bila tu? Doktor, mungkin saya tak kerja lagi kat sini. Waktu masa tu kita sempat bagi tazkirah kepada muslimat dia. Penuh dewan tu masya-Allah rahmah. Yeah, uh, pagi nama pagi, pagi. tu uh, dua 3 tahun lepas kot. Saya dibawa oleh Pejabat Agama Islam Perak, Ustaz Hatta mm. dan Ustaz uh, yang bawa saya ke sana. Dia kata kita pergi ziarah datuk mm. tapi datuk tak ada masa tu. Uh, dia cakap telefon dia kata kena cakap juga sikit dengan jemaah. <laughs> kita kata masya-Allah. <laughs> uh, Alhamdulillah lah. Uh. Alhamdulillah masya-Allah. Jadi tuan-tuan puan yang dirahmati Allah itu sebersedikit sedikit ha, kita dengar Uh, cerita di balik uh, apa yang ada pada tetamu kita pada petang ini Mana kata besar jasa beliau yang kita segani yang kita hormati dan insyaallah pada petang ini kita akan teruskan perbincangan kita mengenai satu tajuk yang saya rasa sangat perlu kita ambil perhatian pada petang ini tuan-tuan dan -tuan yang dirahmati Allah iaitu taazim betapa pentingnya kita mengagungkan Ramadan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala jadi untuk memulakan perbincangan kita pada Uh, petang ini, saya serahkan mukadimah yang ingin disampaikan uh, oleh yang berbahagia Dr. Ustaz Abdul Basit bercerita mengenai ta'azim keagungan Ramadhan Anugerah Allah. Dipersilakan Doktor. Alhamdulillah. Terima kasih, Ustaz Ahmad Ibrahim. Uh, jadi, Ramadhan ini salah satu daripada bulan 12, 12 bulan yang Allah sebut nama dia dalam Quran. Tuan-tuan, uh, kalau yang suka tulis tu catat. Dia boleh tanda. Salah satu daripada Allah Ta'ala besarkan bulan ini di antara bulan yang disebut nama dia. Kan? Yeah. Syahrul A'udzubillah minah syaitan rajim. Syahrul Ramadhan al-lazi unzila al-Quran. Hudan nasi wa bayinati minal huda wal furqan. Maknanya ada bulan-bulan lain yang tidak sebut. Tapi Ramadhan disebut khas. Bukan sekat sebut nama. Tapi disebut sebagai bekas kepada mu'jizat yang besar. Yang dianugerahkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Iaitulah mukjizat al-Quran. Maka disebut syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran. Bulan Ramadan yang diturun padanya Al-Quran artinya terkumpul dua bekas yang cantik diisi dengan dengan isi yang besar maka dia menjadi satu keagungan bagi bulan ini itu yang telah dianugerahkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita untuk kita isi untuk kita menjadi manusia yang baik pada bulan ini. Sebagaimana Allah Ta'ala sebut dalam ayat La'allakum tattaqun Dalam surah Al-Baqarah 183 Supaya kamu menjadi orang yang bertakwa Kita nak jadi orang bertakwa Maka diberinya kepada kita bulan Ramadan Bila masuknya bulan Ramadan Kata Nabi SAW Sufi dati syaitin Syaitan diikat Syaitan dibelenggu Dan jin-jin yang nakal juga dibelenggu Bermakna bagi saya lah Kalau kita nak ibaratkan Kalau lebuh raya, lebuh raya tanpa tol tak, nah, kalau lebuh raya ada tu, tengah kita lari laju, kena break. Buat beratur, yeah. kiu dulu, dulu. Ini lebuh raya tak betul, maknanya kamu berjalan je. Uh, target kita, matlamat kita nak beri pada taqwa. dan gangguan gangguan tengah jalan telah dikurangkan. Telah dikurang, bukan tak ada, dikurangkan. Maknanya syaitan sudah tidak ada, jin yang nakal juga sudah tidak ada, yang adanya nafsu yang telah terdidik. Kalau dididik oleh oleh kedidik pendidikan yang baik pada peringkat awalnya, insyaAllah nafsu itu juga tidak memberi kesan tapi nafsu yang dididik oleh syaitan walaupun bos tidak sudah tidak ada tapi itulah dia panggil kesan pendidikan awal kanak-kanak itulah yang dia akan membesarkan sebagaimana kata ulama an nafsu uh, apa ni nafsuka nafsu kamu tu kalau kamu sibukkan dia dengan benda baik maka sibuklah dia dengan kebaikan tapi hmm. kalau kamu tak sibukkan dia dengan kebaikan syaghalatka bil maasi dia pula tarik kita kepada benda maksiat benda yang akan meruntuhkan kedudukan kita di sisi Allah Azza wa Jalla ini adalah satu perkara yang sangat membimbangkan kita uh, para penonton dan uh, para jemaah sekalian. Mana kita kata Ramadan anugerah Allah yang besar kepada kita. Itu mukaddimah dia Ustaz Ahmad. Wallahu alam baik tuan-tuan dan dirahmati Allah. Jadi kesimpulan yang kita boleh dapat di sini satu-satu uh, bulan yang disebut di dalam Al-Quran ya Allah muliakan tuan-tuan dan dirahmati Allah adalah syahur Ramadan allazi unzila fihi al-Quran bahkan di bulan itu juga dimuliakan lagi bulan itu di, diletakkan apa ni diturunkan al-Quran subhanallah bahkan uh, dimuliakan pula kita dapat juga orang yang masuk di dalam bulannya tu siapa-siapa saja yang masuk pun dimuliakan masya-Allah jadi makna kata ini peluang yang sangat besar yang perlu kita kita ambil peluang kita hmm. ni baru masuk uh, Ramadan yang ke-8 tuan-tuan dirahmati Allah kita ada berbaki lagi 22 Ramadan lagi. Jadi insya-Allah, moga, moga kita berusaha untuk mencari kemuliaan dan melatih diri kita seperti mana yang disebut tadi yang berbahagia uh, panel kita pada petang ini iaitu kita nak nak usul untuk uh, menjurus ke arah takwa tu tadi. Baik, doktor. Jadi ya. takwa yang bagaimana yang kita nak bentuk sebenarnya, doktor? Yang doktor katakan tadi, uh, iaitu bila adanya uh, puasa tu tadi kita nak menjurus kepada takwa takwa yang bagaimana yang kita nak bentuk tu tadi mungkin ada di kalangan kita yang kurang jelas mengenai takwa ni ada, mungkin takwa tu uh, ada makna-makna yang tersirat di sebalik takwa tu dipersilakan doktor jadi alhamdulillah para penonton sekalian bila Allah SWT taala sebut la'allakum tattaqun aku nak kau kamu jadi orang yang bertakwa Maknanya bila kita kata takwa, kata di para ulama Islam, takwa itu iaitu al wiqah ya. Kita jadikan sebagai benteng tembok di antara kita dengan segala perkara yang tidak baik. Segala perkara yang tak baik. Maka itu dia panggil orang yang bertakwa. Pernah ditanya oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar tanya seorang sahabat apa makna takwa. Sahabat ni bagi analogi yang cukup menarik. Dia kata pernah tak kita berjalan, di tengah-tengah jalan kita ni banyak pokok-pokok yang berduri yang boleh mencangkuk kita punya kaki, pakaian. Nah, dia kata, ya. Habis macam mana kau berjalan? Oh, dengan penuh hazar. Dengan penuh berhati-hati, selangkah-selangkah. Mana kalau kita tengok di sini banyak duri kita pergi ke sini. Bermakna, itu makna takwa. Artinya seorang itu sangat berhati-hati dalam hidup dia. Sama ada perkataan dia. Sama ada makan minum dia. Sama ada apa saja yang dia nak buat dia kena pastikan bahawa dia tidak dicakup oleh syaitan, tidak melanggar apa yang telah diperintah oleh Allah Azza wa Jalla, maka itu kita mengatakan salah satu daripada analogi takwa. Tapi kalau kita nak yang paling mudah sekali Ustaz Ahmad, sepertinya kita yeah. dengar khat, khatib berkhutbah lah. Nah, apa mana takwa tuan-tuan? Melakukan perkara yang disuruh, meninggalkan yang dilarang. Itu dipanggil satu definisi yang cukup cukup mudah. Maknanya Orang nak jadi bawangan takwa dia mesti mengikut syariat Allah Azza wa Jalla yang telah diperintahkan oleh Allah. Sebab itu kata di para ulama, puasa orang bertakwa, yang pertama puasa yang cukup rukunnya, syarat berpuasa dan puasa menjaga diri daripada perkara yang meruntuhkan pahala puasa. Kita hari, hari ini kita puasa. Ramai di kalangan kita menjaga perkara yang membatalkan puasa. Oh, jaga sungguh dia perkara membatalkan puasa. Jangan. Sampai mari musim COVID ni, kalau kena test swab tengah hari lima orang ustaz dia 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 mesej ustaz batal tak tak batal puasa saya ni kan walaupun ahli ahli fatwa mufti sudah keluar kenyataan uh, tidak batal ya yeah? walaupun kita masuk sikit dalam hidung kerana sebab-sebab kesihatan dan darurat dan bagi-bagi lagi hujah yang ada tapi masih lagi uh, kebimbangan dia takut batal puasa dia kita kata alhamdulillah itu satu penjagaan yang baik orang, -orang panggil berhati-hati kan dalam bahasa kata ihtiyat mana kita berjaga-jaga diri itu antara yang terbaik. Tetapi yang kita bimbang ya, takwa kita tidak kita tak jaga dari perkara yang membatalkan pahala puasa. Maknanya hmm. kata orang puasa tak masuk je, tapi yang keluar tidak terkawal, tidak berpuasa. Itu yang kita bimbang, takut nanti lorong yang saya sebut, lorong ke arah takwa sangat luas, tetapi takut kita juga melencong ataupun uh, rusak kereta tengah jalan, tayar bocor atau minyak hitamnya tak cukup maka kita akan tewas juga tak sampai ke destinasi yang telah disediakan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. Baik alhamdulillah itulah yang dimaksudkan dengan takwa ataupun yang dirahmati Allah iaitu kita berhati-hati daripada uh, melakukan satu-satu amal-amal perbuatan yang boleh menyebabkan pahala kita terbatal ataupun kita nak pastikan supaya kita ni berhati-hati supaya tidak membatalkan puasa kita bahkan tidak membatalkan pahala puasa kita. Itu di antara definasi yang kita inginkan supaya takwa itu benar-benar menghiasi hidup kita tuan puan dirahmati Allah. Mata kita berhati-hati daripada melihat benda yang haram sehingga boleh membatalkan pahala puasa kita. Hati kita berhati-hati daripada menyangka-nyangka yang buruk, perkara yang buruk, menyangka buruk pada Tuhan, menyangka buruk sesama kaum muslimin supaya tidak batal pahala kita tu tadi tuan puan. Nah, itu yang kita harapkan supaya Ramadan kali ini membentuk seluruh amal ibadah kita daripada hujung rambut sampai hujung kaki supaya tidak ada yang bu, yang yang kita lakukan sehingga membatalkan pahala puasa kita. Baik ustaz, kita raikan satu soalan ya. daripada uh, penonton iaitu Ishaq Muhammad. Adakah prasyarat utama untuk mendapatkan fadilat Ramadan tu adalah membersihkan hati, diri daripada permusuhan antara manusia mohon penjelasan daripada Ustaz. Jadi nak tanya ni Ustaz, uh, ya. adakah syarat untuk mendapatkan fadilat Ramadhan ni, kelebihan Ramadhan ni, kemuliaan Ramadhan ni adalah uh, salah satunya adalah membersihkan hati dan jauhkan diri daripada permusuhan. Mungkin Dr. Ustaz uh, ada komen daripada soalan ini, silakan. Ya. Terima kasih kepada saudara yang bertanya. Memang kalau kita baca hadis tentang Nisfu Syaban, kan? Ustaz Ahmad selalu kita pendakwah-pendakwah ni bila masuk Nisbu Syaban ada yeah. sebuah hadis walaupun uh, perbincangan ulama hadis tentang sanad dia kita mengatakan hadis itu menyebut tentang uh, diangkatnya amalan pada, pada di, apa ni Allah Taala diberi beri keampunan kepada hamba-Nya pada malam Nisbu Syaban kecuali hmm. yang itu yang kita bimbang illa musyahin makna kecuali orang yang berkelahi sebab itulah hmm. saya sendirilah sebagai dakwah saya saya kempen awal-awal lagi kata menyambut setengah nisfu syaban dengan membersihkan jiwa kita, bersihkan hati kita daripada rasa sakit hati, dendam, benci kepada sama-sama orang Islam. Uh, kita masih lagi walaupun dekat nak sambut Ramadan, masih lagi tuduh menuduh, masih-masih kata mengata kita kalau kita tengok ke Facebook hari ini dia panggil bahasa netizen. Ha? Eh, bahasa netizen yeah. dia tak kira boleh bulan Ramadan ke tak Ramadan sama je dia dia hentam belaka seolah-olah so, macam tangan dia tangan dia tak boleh berpuasa kita kata itulah satu kerugian yang besar. Artinya, uh, bulan Syakban, Nabi SAW banyak berpuasa. Dan diarahkan supaya kita membersihkan jiwa kita daripada musyahin, daripada sebarang bentuk permusuhan. Maka sebab itulah saya kata, tuan-tuan, uh, Syaban ni seolah-olah kalau kita nak musafir berjauh, kita nak travel jauh, kita membuat persiapan. Kalau kereta kita sebi awal-awal, kita tak sebi masa nak jalan pagi esok. Kan, hari ni, seminggu nak pergi kita dah sebi, dah hantar ke bengkel, cek break, tengok apa semua dulu. Barulah kita kata kita nak berjalan. Maknanya, bila, bila Syaban kita dah buat persiapan, masuk Ramadan bukan baru nak panah enjin, kita nak tukar gear dah, daripada gear 3 kepada gear 5, ibadat kita nak pecut pada waktu itu, bukan baru nak tunggu uh, panah enjin kata orang. Jadi betul lah soalan yang ditanya sahabat tadi, maknanya kita kena buat persiapan awal, sebab itu, setiap kali Ramadan ada perbezaan tingkatan ibadat kita. Ada Ramadan kita boleh khatam Quran sampai tiga kali. Ada Ramadan sekali pun tak lepas. Oh, dia kata sebab apa? di situ kita boleh muhasabah. Kita muhasabah tiga tahun Ramadan ke belakang. Kenapa tahun ini boleh tiga kali? Kenapa tahun ini boleh sampai lima kali? Ada satu tahun tu sekali khatam tak boleh? Maka di situlah kita boleh tengok cara kita masuk Ramadan cara kita perasyarat kita buat persiapan untuk menerima Ramadan mungkin berbeza di antara tahun. Tahun ni banyak masyakah, banyak masalah, banyak dosa-dosa yang kita tak sempat nak bersihkan yang menyebabkan kita masuk Ramadan dalam keadaan lemah, lesu, tidak bermaya kata orang macam tak cukup apa di minyak, perjalanan kita sangat terbantut. Nuh Allah wa'alam. Allah wa'alam. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, uh, bahaya penyakit-penyakit seperti ini kita bawa di dalam bulan Ramadan. Kerana apa? Kita tak akan dapat apa kebaikan pun di dalam bulan Ramadhan. Mana seronok ya Ustaz kalau kita tengok, yeah. kalau kita ni bermusuh-musuh tapi bila nak solat tarawih nanti duduk sebelah-sebelah. Agak-agak khusyuk ke tuan puan yang dirahmati Allah kalau kita ni bermusuh. Nanti duduk kat sebelah kita tengok kawan kita tu, hey, ini orang yang kita bermusuh ni. Jadi kadang-kadang dia akan mengganggu ibadah kita. Jadi macam mana ibadah kita nak diterima tuan puan kalau kita masih ada rasa sangka buruk kepada kaum muslimin. Kepada saudara kita se-Islam ini akan merosakkan lagi dan meruntuhkan lagi sistem kita punya kita kata apa sistem putaran Islam sesama kita ni. Kita tak mau kita punya hubungan tu merosak dan sehingga kan yang kita takut saya teringat hadis Nabi Nabi kata sakatat min ainilah orang orang yang yang mencela sesama Muslim ni. Allah tak pandang dah. Ha, walaupun kita buat kebaikan, Allah tak pandang. Itu kita takut sakatat min ainilah hilang daripada pandangan Allah. Aa, Tuan Puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi, aa, seterusnya Ustaz, aa, kita beri ruang kepada penonton jika ada persoalan. Tuan Puan ingin bertanyakan kepada panel kita pada petang ini. InsyaAllah kita buka seluas-luasnya. Tuan Puan ambillah peluang untuk kita tanya yang berbahagia Dr. Abdul Basit pada petang ini. Uh, Soalan-soalan tersebut insyaAllah daripada masa ke semasa saya akan bacakan uh, untuk tuan puan dan kita ajukan kepada uh, yang berbahagia doktor. Kita ada satu soalan lagi Ustaz. Mahna yes. namanya. Uh, Assalamualaikum Ustaz. Kalau dan syaitan dibelenggu bagaimana pula dengan orang yang disihir tak pulih-pulih? Bahkan uh, semasa bulan Ramadhan pun benda ni berlaku ha. mungkin ada persoalan berkaitan dengan perkara ni doktor dipersilakan ini saya rasa kena Datuk Kazim yang jawab ni sebab dia banyak interaksi <laughs> <laughs> dengan kumpulan itu <laughs> <laughs> saya dengan kumpulan jin ni tak apa tak apa pandai tapi sebagaimana kata di para ulama Islam dia kata syaitan yang syaitan tu memang kena ikat tetapi taksi dia panggil kesan dia kesan ni kesan daripada gangguan tu dia masih lagi ada dalam dalam kepala manusia itu yang dikatakan bahawa gangguan itu masih lagi wujud kita tak boleh kata oleh kerana syaitan tak ada ni gangguan tidak adalah kadang-kadang gangguan tu mari daripada syaitan atau mari daripada jiwa yang sudah terkesan dengan uh, apa yang di yang di apa ni yang dimainkan oleh syaitan itu yang kita bimbang hari ini Uh, bahawa manusia ni duduk dalam suasana yang tidak baik sebab kesan dalam jiwa dia tu masih ha masih ada. Ah uh, taksir dia panggil asar daripada permainan itu sendiri. Ataupun uh, dia satu lagi penyakit uh, bukan penyakit bukan lagi syaitan dia sudah jadi pergi kepada penyakit jiwa. Penyakit jiwa itu sendiri pun satu masalah. Anak pernah satu hari ada orang sakit, dia suruh saya bawa pergi jumpa syekh. Saya pun pergilah, bawa lah jumpa syekh. Hmm. Syekh, syekh ni hebatlah dia dalam bak ruqyah ni bizah. Dia kata Akhir sekali dia kata apa? Dia cakap dengan saya, uh, dia kata Akhi, dia kata orang ni bukan ada jing. Mereka kena bawa dia pergi hospital jiwa. Ah, oh, saya kata sudah. Nak, nak cakap macam mana dengan orang ni? Orang marah ni kalau kita cakap pergi hospital jiwa, ya, marah ya. buat kita ni. Oh, marah sembuh hmm. sungguh dia. Jangan jangan kacau-kacau. Aku sakit kau cakap sakit jiwa ni. Ah, uh, jadi dia dia punya dia punya marah sama kita tu benar. Jadi kita kata uh, jin jing tu ada, kesan tu tidak ada. Kalau kita Ustaz Ahmad nak dengar soalan yang lebih padu daripada ni ada lagi. Hmm, hmm, Dia kata Ustaz, betul ke dia kata jin syaitan kena ikat? Saya kata kenapa pula? Eh dia kata saya ni Ustaz kena kenal saya, saya bukan anti hadis. Oh dia dia punya mukaddimah masdak lah. Dia kata saya ni bukan bukan anti hadis. Habis kalau tak anti hadis kenapa tak percaya? Dia kata saya percaya dengan apa yang disebut oleh nabi sallallahu alaihi wasallam tetapi saya nak tahu betul ke dia cakap betul ke jin sudah syaitan sudah tidak ada saya kata kenapa ha, kita tanya lah kenapa dia kata sebab dia pergi ke masjid tiba-tiba hilang selipar dia saya kata selipar ni apa kena mengena pula awak selipar dengan jin pula dia kata kalau syaitan kira? tak ada selipar tak selipar tak akan hilang kita kata ha. masya Allah selipa tu bukannya bukan kalau kita tengok dalam kartun lah dak kita tak nampak pun syaitan pakai selipar kita kata itu kacau punya lah wallah wala sambil sambil gurau buat hilang puas lah petang-petang ni masyaallah selamat masya ustaz ah, doktor <laughs> ada yang tanya kelirulah pula nama ustaz ni ada yang kata datuk doktor abu anas madani tapi kalau di sini ditulisnya Dr. Abdul Basit. masih ada yang nak mengenali lagi doktor. Dib silakan doktor. Oh. Kita ni kita kita biasa ni kalau kita belajar nama-nama sahabat kan. Hmm, hmm. Nama sahabat Sayyidina Abu Bakar, Abu Bakar As-Siddiq. Oh, radhiyallahu anhu. Itu gelaran dia panggil kunyah yeah. Abu Bakar. Tapi dia punya nama apa dia? Haa, saya ingat kalau ada orang boleh tulis nama kat bawah tu siapa kenal saya nak saya nak Abu Bakar, Haji Arsak kena bagi hadiah dengan dia. Sebab dia punya hebat. Jarang orang kenal nama senang Bakar kan? Abdullah bin Osman. Sama juga Abu Hurairah. Abu, siapa lagi? Abu Abu Sa'id Al-Khudri contoh. Itu dia panggil kunyah. Ya, kunyah. Oleh kerana anak yang per... anak sulung saya nama Anas, lahir di Madinah, maka nama dia Anas Madani. Saya Abu, Abu Anas. Maknanya bapak kepada Anas Madani. Itu dia panggil dalam bahasa Arab, dia panggil kunyah. Bahaya kunyah jangan di, jangan keliru lah. Ramai juga orang macam tu. Dia jumpa, dia jumpa, dia datang pondok saya, dia tanya. Dia kata, ustaz mana satu yang ni? Dia tanya, kan dua Abu Anang yang ambil basik ni mana satu? Saya kata, dia, dia lah. Dia lah dua-dua tu. <laughs> Berlaku lah benda tu ustaz. <laughs> Baik. Uh, Allah akbar. Baik Datuk, uh, Zahir, ya. Zahira Zah, dia tanya. Manakala yang hmm. lebih afdal mengaji berterusan 30 juzuk ataupun mengaji dan tadabur tapi tak sampai 30 juzuk selama sebulan Ramadhan ni. Jadi apa pandangan doktor? Uh, Alhamdulillah untuk Ramadhan ni para para penonton sekalian dia panggil Ramadhan Syahrul Quran. Maka kita kena jamak di antara kita baca untuk khatam Quran dan kita ambil satu ayat dua ayat untuk tadabur. Untuk tadabbur tadabur kita tak, tak semesti kita khatam. Saya sendirilah untuk maklumat para penonton. Alhamdulillah saya sendiri baca uh, tafsir Quran semenjak PKP pertama dulu sebelum Ramadan tahun lepas. Di mana sudah setahun lebih lah. Alhamdulillah. Saya sudah khatam mungkin dekat 10 juzuk dah kok. setiap pagi, setiap pagi selepas salat subuh masuk Ramadan pun kita tak berhenti kita teruskan sekarang ni kita sudah masuk ke surah Maryam surah Sayyidah Maryam setelah kita khatam surah Al-Kahfi tetapi selepas salat zuhur asar uh, lepas tarawih kita ada tadarus kita baca Quran ramai-ramai uh, sekali dengan terjemahan itu untuk kita khatam Maknanya kita kena khatamkan Quran sebab ulama-ulama salafus salih mereka ni contohnya dikatakan Imam Malik rahimahullah dia mengajar hadis dalam masjid Nabi tapi bila mari bulan Ramadan dia baca lagi kepada Quran dan ramai lagi imam-imam yang lain pun sama juga bahkan Imam Syafi'i diceritakan oleh murid dia dia khatam Quran dua hari dua kali, dua kali satu hari satu malam Ramadan untuk Ramadan saja pagi sekali Siang, siang sekali khotam, malam sekali khotam. Dua kali. Kita pun masyarakat. fikir macam mana. Eh, sekarang ni sudah keluar dalam dalam YouTube. Mungkin Ustaz Ahmad tengok. Di masjid di mana, di Indonesia. Dia khotam Quran, dia punya solat terawih 8 jam. Dia khotam satu malam. Kita kata, MasyaAllah, Tabarakallah. Kita ni asyik duduk cari 8, 20 pun berkelahi lagi. Tak habis-habis lagi kan. <laughs> Sampai kata 8 bukan terawih. Kita kata usahlah duduk cari masalah. Yang penting kita nak galakkan masyarakat kita berterawih. Ini pula di negeri-negeri yang kena PKP yang kawit tinggi. Bukan sekat nak terawih 8.20, masjid surau pula akan ditutupkan. Dihadkan kepada ejek AJK masjid saja. Kita kata itu lagi sangat-sangat menyedihkan. Di saat Ramadhan Ramadan hmm. sedang kita semarak Ramadan, kita tengah tengah semangat untuk apa ni menaikkan tarah kita, tiba-tiba tak dapat pula berjamaah, berjamaah, solat berjamaah. Kita kata allah, Masya Allah, Tabarakallah. Al Masya Allah, Tuan yang dirahmati Allah Taala. Ha, nampak. Jadi kalau kita rasa tak semangat nak baca Quran tu tuan puan, kita dengarlah cerita-cerita orang-orang soleh terdahulu bagaimana mereka semangat. Dia orang boleh khatamkan Quran dalam masa yang singkat. Bahkan di di zaman kita ni pun ada seperti mana yang doktor ceritakan tadi di sebuah tempat di di Indonesia boleh khatam dalam masa 8 jam tarawih 30 juzuk itu kira mantap mantul tu orang kata orang zaman sekarang ni kata mantul Okey baik tuan-tuan dan -tuan. Allah Uh, kita tengok lagi ada tak soalan daripada a uh, penonton okey baik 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 okey okey belum lagi ada okey tak apa uh, kita teruskan dengan soalan daripada saya doktor uh, yeah. mungkin doktor boleh kongsikan uh, apakah amal-amal yang boleh menyebabkan pahala-pahala ni terbatal kalau macam puasa terbatal ni banyaklah kita tahu makan ya. sengaja apa semua kan ha, jadi mungkin doktor, doktor boleh kongsikan apakah amalan-amalan yang boleh menyebabkan uh, terbatalnya pahala kita ni ha, baik dipersilakan. silakan baik terima kasih Ustaz Ahmad di antaranya apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi kita kena jaga anggota-anggota kita daripada tak berpuasa anggota mulut tak makan, itu sudah settle. Kan? Semua orang tak, tak takut nak makan. Itu memang orang tak nak puasa. Itu cerita lain lah. Uh. Tetapi bagi orang yang sudah berpuasa, maka dia kena puasalah lidah dia. Kena puasa mulut dia, puasa telinga dan puasa segala-galanya. Sebab dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda, Man lam yada'a zuri wal amalabihi. Siapa dia puasa? Tapi dia masih lagi tidak meninggalkan perkataan-perkataan bohong. Masih lagi berdusta, masih lagi menipu, e, masih lagi melakukan perbuatan yang tidak baik. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Falaisa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu <tik> wa syarabahu." Maka orang ini Allah Taala tidak berhajat kepada dia meninggalkan makan dan minum. Mana Tuhan tak, tak berhajat, mu tak makan tak minum, puasa macam ni aku tak nak. Bukan makna dia kena buka puasa tapi hmm. kita kata puasa dia itu tidak menepati SOP ni bahasa sekarang lah, bahasa zaman COVID ni, hmm. bahasa SOP okay. kita panggil tak uh. bahasa tak cukup <laughs> SOP dia punya standard uh, yang dikendaki oleh Allah Azza Wajalla kita berpuasa supaya jadi orang bertakwa yeah. cuma sekarang ni ada orang buat alasan lah Ustaz Ahmad dia kata Ustaz Abu Anas uh, kita ni tak cakap, Nabi kata siapa dia bercakap bohong kami tak cakap, Oh, sudah. Habis kami komen je. Oh, macam mana nak jawab. <tuk> yes. Zaman kita sekarang ni dia panggil ada satu mazhab lah. Saya saya gura-gura ni Ustaz Ahmad ni. Bukan serius. Dia panggil mazhab wasafi nama dia. Oh, <tuk> wasafi. <tuk> <tuk> Grup-grup Wasafi ni mana dihirau dengan orang? Tak? Nah, kalau dia letak gambar orang ke, dia pukul dalam tu, dia post. Macam tak ada dosa. Seolah-olah dalam grup ni malaikat tak masuk. Saya kata cuba tengok ada tak nombor yang terasing. Daripada nombor-nombor grup kita 50 orang, yang ke-51 tu malaikat ada dalam tu. Dia ingat malaikat tak masuk dalam grup WhatsApp ni. Eh, boleh je kita uh, share, boleh kita tulis apa yang kita nak tulis. Kita kata ini sangat berat bagi kita para jemaah sekalian. Maka kadang-kadang uh, uh, dia kata kita tak tulis. Uh, dalam kisah Sayyidah Maryam, waktu dia bawa balik baby dia ke kampung, kan? Nabi Isa dah bagi tahu kepada mak dia, "Ibu, kalau orang cakap, cakap saya tak mau bercakap." Fa ilai, dia isyarat aja. Maka kata di para ulama, kalau kita tulis dengan isyarat aja, dengan bahasanya dipahami sama dengan kita bercakap dengan mulut. Sama juga kita bercakap dengan mulut dari sudut dosa dan pahalanya sama. Orang boleh terima belaka. Sebab itulah orang-orang yang pekak, yang bisu sekarang ini dia tulis dengan tangan je. Tapi sah dia punya tulisan. Sah dia punya kata-kata dan kita boleh terima dia punya pandangan, dia punya apa ni akuan. Maka kita mengatakan pada jemaah sekalian di antara perkara yang sangat meruntuhkan puasa kita di zaman ini, zaman ada zaman internet, zaman gadget ni, Iaitulah kita duk komen, kita duk share, kita duk fitnah orang Seolah-olah tangan kita tidak masuk dalam bak akta puasa Yang kita boleh buat apa saja yang kita nak buat Kita boleh tulis apa yang kita nak tulis Kita boleh share apa yang kita nak share Kita kata ini satu sangat, satu kerugian yang besar Di dalam saat kita berpuasa Mungkin kita jaga mulut kita tak cakap sebab tak jumpa dengan orang Cakap sebab tak jumpa dengan orang tak Tapi kita boleh cakap, boleh share sebab masih ada di tangan kita alat-alat yang kita ada Hari ini kita galakkan orang beriktikaf di masjid. Galak beriktikaf di masjid. Kita kata Masya Allah, Tabarakallah. Bila beriktikaf di masjid, apa kita nak buat? Dia pergi. Tapi tiga handphone dia bawa. Kita kata apa, apa cerita iktikaf? Iktikaf ni maknanya kita sudah putus hubungan dengan dunia. Kita ada satu tempat yang kita nak bermunajat kepada Allah. Kita nak beribadat. Tapi kalau tiga handphone dia bawa, maknanya sama juga dia duduk di rumah cuma body dia berada di masjid tapi dia punya kerja apa ni aktiviti dia sama dengan luar masjid kita kata ini satu kerugian yang sangat ketara yang sangat besar dalam kehidupan kita wallahu alam. Ya. Wallahu alama. Jadi itu yang perlu kita ambil perhatian tu tuan-tuan yang dirahmati Allah. Uh, kita kalau contoh misal macam doktor kata tadi kita dah, dah buat dah benda-benda yang baik tapi kita kita buat satu benda yang boleh membatalkan uh, Kita pula tak cuba mencegah Amalan-amalan uh, tersebut Di dalam kehidupan kita Takut-takut amalan kita terbatal Pahalanya Itu ha, yang kita takut tu tuan puan dirahmati Allah Kalau sedar ya. tu senang nak nak elak Ni kalau tak sedar ha, Itu yang kita takut hmm. tuan puan dirahmati Allah Mungkin kita pergi ikhtikaf di masjid Tapi dalam keadaan kita bawa phone Kita tak pisah dengan phone <laughs> Dah kali kita main phone di dalam masjid dan macam-macam pula kita tengok dalam phone tu pula takut-takut ha, hmm. ada benda yang boleh membatalkan pahala puasa kita tuan puan dirahmati Allah sebab hari ni kita tengok budaya orang dah habis solat orang zikir dia zikir dengan phone ha itu biasa tu tuan puan dirahmati Allah Ah ha, itu cabaran yang lagi teruk tuan puan bukan sekadar di masjid di surau bawa phone dalam tandas pun bawa phone sempat lagi menengoknya Ah ha, itu pun ha, lagi masalah tuan puan dirahmati Allah jadi insyaallah kita teruskan raikan soalan daripada penonton Ringkas soalan saya, apakah dosa setiap Muslim itu dihapuskan tanpa kita memohon di bulan ini? Ya, ha, mungkin Doktor ada komen daripada soalan ini, silakan. Jadi, Gaya Ahmad. Hmm. Alhamdulillah kepada saudari yang bertanya, dosa bukan semesti bulan Ramadan untuk dihapuskan. Karena itu dalam hadis Nabi SAW, Nabi SAW mengatakan Allah Ta'ala buka pintu taubat pada waktu malam untuk orang yang berdosa pada waktu siang dibukanya waktu pintu taubat siang untuk orang yang berdosa pada waktu malam. Mana pintu taubat itu dibuka 24 jam, bukan masa tertentu. Bila pintu taubat ditutup, apabila nyawa sudah dihalkum. Ha, itu dia panggil. Dan dua lah pintu taubat ditutup untuk individu bila nyawa dihalkum untuk semua sekali makhluk apabila matahari terbit di sebelah barat. Kan? Ya, itu sudah amat tutup. Jadi Alhamdulillah para jemaah sekalian kita ambillah peluang. Cuma kata orang, kalau kita tak boleh jadi orang baik, di saat ramai orang baik, jadi bila kita nak jadi orang baik? Ha, yeah. Sebab kata dia, kata di Alif Ali Syair, ketika dia memuji Madinah. Madinah ni taibah, semua orang baik di sini. Kalau kamu datang ke Madinah, kamu juga tak dapat jadi orang baik. Bila nak jadi orang baik? Di bulan hmm. Ramadan, orang berlomba-lomba buat kebajikan, orang berlomba-lomba buat istighfar, baca Quran. Kita pun tak tak, tak, tak berlomba, tak ikut cucuk sama. Bila lagi agak-agak kita nak lomba? Ha, sebab hmm. itulah kata orang, di antara ibadat yang kita kena istiqamah selepas Ramadan kita disyariatkan supaya puasa enam hari Syawal kan sebab apa Diibaratkan seperti orang yang uh, tempoh besi dia kata waktu besi sedang panas kita dah boleh buat pisau boleh buat kapok boleh buat tu tapi kalau sudah dia sejuk Supaya kita paksa kena bakar semula demikianlah maknanya kita baru je melalui ruh ibadat di bulan Ramadan maka kalau syawal sudah kecundang agak-agaknya tahun depan pula baru nak jumpa dengan rahmat anugerah Allah Ta'ala yang besar ini maka itu yang dikatakan maka peluang yang kita nak ibadat peluang kita nak taubat di saat Ramadan ini sangat besar sebuah dalam sebuah hadis Nabi SAW Nabi kita bersabda raghi ma'am fu'abdin dahala alihi Ramadan falam yufarlah malu besar ataupun rugi besar bagi seorang hamba Allah Ta'ala yang pernah masuk bulan Ramadan Ramadan pula Allah Ta'ala bagi pada kita 29 atau 30 hari. Saya pernah tanya muslimat ni, Ustaz Ahmad. Pengalaman saya tanya hmm. muslimat. Kata kalau puan-puan, kalau Allah bagi Ramadan ni seminggu cukup ke tak cukup? Oh, dia punya pro. Dia tak boleh Ustaz. Kenapa tak boleh? Dia kata kalau tempah kailan lansing belum sempat siap lagi sudah sudah raya. Mana kita nak raya? Uh, baju yang ditempah belum siap sudah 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 raya kan? ada yang ada yang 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 ada fiqh ada. Dia kata ustaz, biasa wanita ni seminggu haid. Maknanya kalau kita ni waktu haid kita waktu Ramadan, maknanya berpanjang berpanjang tahunlah kita tak puasa Ramadan. Akan ha, saya kata yang ni jawapan yang ketiga ni orang mengaji, orang orang bijak. Jadi hmm. alhamdulillah eh uh, waktu dosa kita di mana-mana saja cuma peluang untuk kita nak gilap iman kita kan dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut an al-iman la yakhlaq fi jawfi ahdikum. iman kita ni akan lusuh luntur dalam jiwa kita ni fasalullaha an yujaddid al-iman fi qulubikum kena lah kamu sentiasa minta dengan Allah supaya Allah perbaharukan iman kita maka bila datang musim-musim begini kita tingkatkan iman sebab ulama al-sunnah kata iman yazidu wa yanqus dia bertambah dia dia kurang bila buat maksiat down bila kita apa ni kuatkan ibadat dia recharge maknanya naik balik macam handphone kita penuh dia punya bateri begitulah keadaan iman kita insyaallah dalam suasana yang begini kita perlu kepada masa yang sesuai sebab tu nabi kata malu besar orang yang masuk orang Ramadan Ramadan berlalu dia masih belum dapat keampunan Allah sebab dia sangat rugi belum mendapat keampunan yang begitu besar pahalanya ataupun janji bekas yang disediakan oleh Allah kepada kita ya silakan Uh, jadi tuan puan yang dirahmati Allah tak cukup kita melalui bulan Ramadan tanpa istighfar. Mana kata kita kena lagi-lagi memperbanyakkan istighfar sebab kita nak dapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala baik. Kemudian ee uh, Ustaz boleh kongsikan tak apakah amalan-amalan ataupun doa sunah-sunah yang boleh kita lakukan sebelum berbuka ni? Uh? Kita ada lebih kurang uh, satu jam juga lagi daripada sekarang akan berbuka. Dr. Jadi mungkin ada amalan-amalan ya. yang boleh Doktor galakkan uh, Kalau kata nak baca Al-Baqarah memang tak sempat lah sekarang uh, Mungkin <laughs> ada amalan-amalan yang lain uh, Silakan Doktor Jadi Alhamdulillah di antara doa yang diajar kan Biasa kita baca bila buka puasa Kita baca Allahumma lakasumtu Wabika amantu tu Wa'ala rizki aftar tu banyaklah. yang pentingnya tuan-tuan uh, dan puan-puan kita kena sebelum lagi masuk waktu maghrib kita kena berdoa. Ha, belum masuk waktu maghrib kita kena berdoa dulu. Apa saja yang kita nak. Mesti kita ingat ke ayah kita yang sudah meninggal kita doa ya Allah berikanlah keampunan pada mereka, jadikanlah kubur ya. mereka taman-taman syurga kan. Ya. Kalau mereka masih hidup kita kata sihatkan mereka matiun um bis sihah uh, mati mereka dengan husnul khatimah. Bila masuk ya. waktu maghrib azan kita mula dengan bismillah. Sambil kita jawab azan, kita makan. Selepas kita makan, kita baca doa. Uh, doa yang menarik. Nama dia, Zahabazzama'u wabtallatil uruq wasabatal ajru insyaAllah. Zahabazzama'u. Maksudnya, hilanglah dahaga. Maksudnya, kita kena makan dulu. Bukan doa belum makan. Dah bismillah, makan dulu. Kemudian kita kata dah hilang dahaga dan basah dah orak-orak sudah basah masuk masuk waktu dah tadi. Kemudian wasabatal ajru insyaAllah dan ajar pahalanya kekal insyaAllah. Jadi di antara sunnah yang kita kena buka puasa, tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa kita buka puasa dengan rutab. Itu dia panggil tamas, paruh masak. Itu yang terbaik. Uh, kalau tak ada rutab, baru kita pergi ke tamar. Jadi Alhamdulillah, penganjur kuliah kita ni, Tuan Haji Arshad, uh, kalau tuan-tuan tak jumpa cari tamar yang best-best, yang bagus-bagus, hubungi Haji Arshad. Eh? Haji Arshad boleh tunjukkan dia punya iklan kat sini orang nak cari tamah untuk berbuka puasa. Ya tamahnya bagus-bagus lah. Kan? Jangan tanya tamar yang lima ringgit sekelo, akhir sekali sambil makan sambil duk cari bubuk kat dalam tu. Jangan. Kita cari yang bagus-bagus. Ya, -bagus, uh, yang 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 baik punya. Kalau ada sukari oh itu best lah. Ha. Baik. Kemudian ada juga doa yang dibaca oleh para sahabat lagi. Allahumma inni as'aluka birahmatikal lati wasiat kulla syai'i antaghfirani. Jadi semua ni doa bila kita dah berbuka puasa kan ataupun nak baca doa yang selalu kita baca Allahumma lakasumtu sumtu wa ala rizqika aftartu wa fataqabbal minna innaka antal alim boleh je apa-apa saja doa kalau kita makan di rumah orang pula kita baca doa aftara indakumus saimun wa akala ta'amkumul abrar wa sallat alaikumul al malaikah jadi alhamdulillah semua doa-doa ni ada dalam satu risalah yang saya keluar tajuk dia risalah ni Ramadan al-Mubarak sunnah bersahur dan buka puasa tuan-tuan boleh tengok di Facebook saya lah di Facebook Abu Anas Madani itu ada kat situ. Baik uh, jadi baik. itu di antara di antara sunnah yang kita uh, boleh lakukan. Uh, Insyaallah. Masya-Allah, tuan puan di Allah di antara doa-doa yang disebutkan tadi ya. Saya harap tuan puan boleh tengok balik uh, ataupun boleh rujuk balik pada Facebook yang berbahagia Dr. Abdul Basit uh, berkaitan dengan uh, apakah doa-doa yang digalakkan di bulan Ramadan, yang digalakkan ketika hampir dengan berbuka puasa tu tadi tuan puan dirahmati Allah. Ah, ha, moga-moga kita dapat kelebihan-kelebihan daripada doa yang kita harapkan tu tadi. Ah, ha, baik. Kemudian kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Allahumma salli ala Muhammad tadi mana tadi ni? Hmm, okay, baik baik baik. Ah, uh, okay, ni. Uh, solat tarawih boleh tak? Kita berehat dalam lima minit untuk minum dan seumpamanya. Kemudian baru kita tambah lagi. Ha, uh, roka'at -roka seterusnya Ustaz dia memang asal terawih tu, solat terawih tu nama dia solat qiyam Ramadan. Dalam hadis Nabi salah sebut, uh, Mengkama mengqama Ramadan. Siapa dia berdiri ibadat pada malam Ramadan. Tetapi oleh kerana lama kelamaan, mari lepas zaman Nabi, maka para ulama buat empat rekaat, kemudian dia berehat seketika. Dia buat dua rekaat, dua rekaat, berhenti sekejap. Itu dia panggil tarawih. Tarawih maknanya berehat seketika di antara celah-celah rekaat. Jadi orang dulu memang dia baca panjang. Satu juzuk, satu rekaat mungkin. Ataupun uh, satu surah yang panjang. Jadi mustahaklah dia berhenti rehat seketika. Saya baca dalam sejarah, sejarah Salat Teterawih. Uh, paling lama sahabat uh, rehat berapa lama? Dia kata kalau seorang itu berjalan daripada Masjid Nabi pergi ke Jabal Silat. Kalau orang dah pergi Madinah, Jabal Sinak ni kita duduk di pintu Babus Salam, kita tengok ke kanan, ada sebuah bukit itu nama dia Jabal Sinak. Maknanya, saya anggarkan di antara 10 hingga 15 minit. Sebab itulah masjid-masjid yang nak buat tazkirah di celah terawih, bukan musim PKP lah, musim PKP ni bukan sekat tazkirah, nak salat terawih pun tak dapat. Kan? Jadi saya kita syurkan jangan lebih daripada 10 minit, paling lama 15 minit. Ha, itu je yang yeah. kita patut, tapi kalau lebih itu tunggulah Orang sudah terawih semua, kita ceramahlah 2 jam pun silakan Orang nak dengar dia duduk, orang ada masyarakat dia pergi Kita bukan semua orang sama, ada orang tua yang tak lagak duduk lama Yang tak boleh tahan yeah. dia punya wuduk Yang macam-macam lah, sudah baru sudah makan ni nak pergi ke tandas Jadi kalau kita lama-lama kira itu, nanya kepada orang Kita kata itu tidak bagus Oh dia kata ada pula alasan, dia kata Ustaz Ahmad kalau kita kuliah lepas terawih orang balik. Eh, kalau orang balik tu mana orang tak nak dengar tu? Nak kata macam dia ada masyarakat sendiri. Tapi kalau kita paksa dia duduk, telah nak terawih dah. Dia pun tak dengar juga. Dia ya, asyik tengok jam je. Oh, panjang ustaz ni. Panjang. Akhirnya dia mengumpat kita. Sepuluh kali dia mengumpat sebelum kita habis tazkirah. Jadi boleh kalau kita empat rakaat Contoh kita berhenti seketika duduk sekejap. Tapi kalau yeah. tak ada kerja, tak ada kerja, nak buah-buah je. Solat yang sampai sudah senang. Nanti kita sudah, kita buat kira lain lah. Nak pergi makan more ke apa benda. Uh, itu. Tapi bolehlah kita duduk sekejap boleh kalau kita rasa penat ya eh? wallahu alam wallahu alam baik uh, kita raikan satu lagi soalan yang terakhir doktor ya, uh, soalannya uh, kalau bulan Ramadhan ni memang alhamdulillah saya ni tak ada masalah maknanya kata uh, ibadah apa semua tu terjaga tapi yang saya risaukan bila di luar bulan Ramadhan nanti selalunya mesti menurun amal-amal ibadah ni jadi menurun istiqamah tu kurang dah. Jadi mungkin ada tips-tips yang terbaik daripada doktor untuk kongsikan supaya kita boleh istiqamah. Bagaimana ketaatan di bulan Ramadan dibawa di luar Ramadan? Silakan. Baik, uh, itu dia bawah tajuk kita istiqamah selepas Ramadan. Eh, saya sebut ringkas di sini. Untuk tajuk panjang nanti insya-Allah Haji Tuan Haji Arshad boleh uh, bagi satu-satu slot satu ke saya. Tajuk dia istiqamah selepas Ramadan insya-Allah. Tapi hmm. kita bincang lepas raya lah lepas raya 2 3 hari kita kita panaskan balik kita punya apa ni enjin supaya jangan lari kita punya channel walaupun dia raya masih lagi uh, momentum Ramadan tu masih dalam jiwa insyaallah cuma kita InsyaAllah. dalam Ramadan di antaranya kita cuba kita doa kepada Allah azza wajalla di antara doa yang saya aja selain daripada doa yang maksur yang telah kita baca ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika satu lagi doa yang diajar di antara doa ketika musafir nabi kita sebut di antara doanya, Allahumma, saya rasa saya perlahan pelan mungkin jemaah boleh ikut. Allahumma, inni a'udzubika minal hauri ba'dal kaur. Allahumma, inni a'udzubika minal hauri ba'dal kaur. Ya Allah, aku minta belindungi kamu, Ya Allah. Menjadi orang yang tak baik setelah kita jadi orang baik mana di bulan Ramadan kita masya-Allah istiqamah tapi lepas Ramadan hilang istiqamah itu di antara doa yang kita kena minta dengan Allah azza wajalla kemudian ada lah tip di antaranya kita kekalkan puasa hari Senin, hari Khamis puasa hari putih contohnya puasa 6 hari bulan Syawal jangan lupa dan uh, mana kita kekalkan puasa-puasa sunat yang ada kemudian kita maintain kalau kalaulah kita kata bulan Ramadan kita boleh baca 3 juzuk satu hari Quran dua juzuk tapi bulan retak Ramadan oleh kerana kita kesibukan sana sini mesti ada safhatul Quran mesti ada dalam dalam diary kita aku kena baca juga walaupun setengah juzuk tak boleh setengah juzuk berapa muka mesti ada ya, yang penting kalau boleh kita kekalkan satu juzuk supaya kita boleh khatam Quran sebulan sekali jadi Nabi kita kata sebulan sekali kalau baik sikit sepuluh hari sekali paling banyak tekat nah. tiga hari itu dibenarkan. Kecuali bulan Ramadan, Imam Syafi'i kata tak apa, dua, puluh apa ni, 60 kali khatam. Bulan Ramadan, bulan syahrul Quran. Tapi bulan lain, pernah orang pergi tanya satu kes kepada Imam Syafi'i, tanya dia, Syekh, hukum gini, dia kata, arti ni, bagi tempoh aku tiga hari. Kata di murid dia, tiga hari itu maknanya Syafi'i nak baca Quran daripada awal sampai akhir. Dia cari di mana keistimbak ayat yang boleh keluar hukum kepada soalan orang tadi. Maka kita mengatakan, Kemudian satu lagi momentum untuk nak jaga istiqamah Ramadan selepas di bulan Syawal, kita cari grup kawan-kawan kita, grup WhatsApp yang kita buat tadi, grup yang memang kerja dalam tu duduk peringatkan kawan-kawan. Esok Khamis, siapa yang boleh puasa, Alhamdulillah, itu di antara ingatan. Oh, kami nak puasa, yeah. kalau kita ada dalam grup taman pula, tak? esok kita buat sama-sama majlis buka puasa, macam mana? Jadi kita sama-sama buka puasa dekat surau ke, dekat taman ke, yang penting ada galakan-galakan yang boleh menggerakkan kita apabila kita lara, kita dalam ghaflah, ada sahabat yang boleh memperingatkan kita. Ini pentingnya bersahabat dengan orang-orang soleh untuk mengekalkan istiqamah. Wallahu alam. Wallahu alam. Jadi yang terbaik tips yang kita boleh pegang tuan-tuan dan dirahmati Allah iaitu kita kena banyakkan sahabat yang baik ni sebab sahabat yang baik ni akan bantu kita untuk untuk istiqamah dalam kebaikan selepas bulan Ramadhan hari ini. Makna kata dalam bulan Ramadhan dah kena tahu dah siapa sahabat-sahabat yang baik boleh bantu kita. Di luar Ramadhan pun kita akan istiqamah bersama-sama tuan-puan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi Alhamdulillah tuan-puan kita berada di hujung rancangan aa, pejam celik-pejam celik. Dah hampir satu jam kita bersiaran ni. doktor Alhamdulillah terima kasih doktor. Alhamdulillah. Jadi hmm. sebagai penutup sebelum itu saya nak war-warkan kepada tuan-puan. Jika ada sumbangan yang tuan-puan ingin berikan pada bulan Ramadhan ini kepada pusat penyakit al-Barakah, alhamdulillah dipersilakan tuan-puan boleh terus salurkan di bahagian nombor akaun yang tertera di bahagian uh, screen tuan-puan. Uh, kami ada sediakan uh, nombor bank Maybank, kita ada uh, bank uh, Maybank Islamic ada, kita ada CIMB Bank pun ada. Jadi setiap sumbangan-sumbangan itu moga-moga menjadi amal jariah dan pahala di akhirat nanti. Sebagai satu bukti Uh, amal soleh kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita serahkan kepada Dr. Abdul Basit untuk uh, membuat satu kesimpulan penuh daripada tajuk yang kita bincangkan pada petang ini berkaitan dengan mengagungkan bulan Ramadan daripada yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dipersilakan Dr. Baik, uh, terima kasih kepada moderator Ustaz Ahmad jadi kita saya kita sebut tadi Allah Taala beri satu anugerah yang besar iaitu lah ta'zim Ramadan mengagungkan bulan Ramadan sebagaimana yang Allah Taala anugerahkan kepada kita. Maka kesimpulannya yang pertama bagaimana kita nak mengagungkan Ramadan Allah Taala besarkan Ramadan ini dengan beberapa perkara. Yang pertama Allah Taala turunkan Al-Quran padanya. Sebagaimana kata di para ulama kita semua yang berkait dengan Quran diberi kemuliaan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita dan di antaranya bulan yang diturunkan pada al Quran maka Ramadan menjadi sayyidus syuhur kan? Nabi diturunkan kepadanya Al-Quran dia jadi sayyidul anbiya wal mursalin malaikat Jibril yang membawa Al-Quran malaikat yang Jibril menjadi ketua malaikat jadi kalau kita Betul. nak jadi orang mulia ahlul Quran wa ahlullah wa khassatuhu kita juga kena jadi ahlul Quran maknanya kita kena baca Quran memahami Quran dan beramal dengan Al-Quran Itulah di antara yang yang besar Allah Taala anugerahkan bulan Ramadan ini bulan Al-Quran. Maka kita kena hiduplah dengan Quran. Biarlah 24 jam masa kita kalau boleh 1/3 masa kita dengan Quran pada bulan ini. Yang lain-lain tu kita bagi kepada mencari nafkah, ibadat-ibadat yang lain kita kata insya-Allah. Eh. Yang kedua Allah jadikan takzim Ramadan ini Ramadan ini menjadi bekas kepada fardu puasa rukun salah satu daripada rukun Islam iaitulah berpuasa kutiba alaikumus difardukan ke atas kamu puasa maka puasa itu jadi rukun bekas dia di mana tempat dia di bulan Ramadan luar Ramadan ada dak puasa lain puasa wajib puasa fardu tidak ada tapi kalau tuan-tuan nak mem, nak jadi nak memperwajibkan puasa boleh ya apa dia dia nazar bolehlah ya, saya kalau saya anak saya dapat 10 A, wajib atas saya puasa sebulan. Ah, cari pasal dia. Memang kena puasa punya. Sebab dia berniat. Pasal tu nazar ni kalau nak bernazar fikir empat kali. Setengah orang ni yeah. dia nazar banyak-banyak. banyak, banyak, banyak. Nazar lah puasa dua hari. Ni dia nazar puasa dua bulan. Bila jadi dapat sungguh nekmat yang dia minta, ha, ah, cari ustaz pula. Ustaz, ustaz tak ada kau boleh bayar-bayar ya. Kita tukar dia punya seksyen daripada puasa kepada bayar. Kita kata apa pasal kau pandai-pandai pergi duduk cari benda yang yang menyusahkan. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, bernazar ini tidak digalakkan. Saya dengan Nabi SAW beritahu, bernazar ini kita boleh makan uh, makanan orang bakhil. Itu je. Dia bakhil. Dia bersyarat dengan Tuhan. Ya Rabbi aku nak sembelih kambing, bak jamu orang surau ni. Tapi syarat projek aku kena dapat dulu. Itu dia panggil orang bakhil. Sepatutnya kita tak usahlah bersyarat dengan Tuhan. Dapat je projek, kita syukur, kita sembelih kambing sebelah lembu. Dekat kampung kita, panggil orang makan. Kita kata itu yang kedua. Baik, Maka kita terimalah Ramadhan ini untuk kita besarkan dia dengan apa? Dengan yang pertama, memperbanyakkan segala jenis albir kebajikan. Hubungan kita dengan Allah, kita mula dengan salat. Ini saya bimbang dengan Ustaz Ahmad. Ada orang oh. jaga terawih. Oh, dia kata, Ustaz, saya Alhamdulillah puasa tahun ini full. Terawih tak pernah miss. Ambil zuhur wasa, apa ni, subuh, kau salat mana? Itu rumahnya lah. Kita kata pelik ni yang sunat dijaga, yang fardu tidak dijaga. Sebab itu di antara perkara yang kita kena peringatkan pada jemaah ni, ramai orang yang lepas solat isya, dia tak solat ba'di isya. Sedangkan solat dua rakaat ba'di isya tu termasuk dalam rawatib yang mu'akad. Rawatib mu'akat yang besar pahala dia, dia tak, tak, tak solat. Kenapa tak solat rakaat? Eh, sekali dengan terawih lah. Oh, terawih lain. Itu pakej lain. Tuan-tuan kena ingat, kita ni pakej ba'di isya itu pakej lain terawih pakej lain. Maka jangan kita rugikan pahala kita dengan bermudah-mudah. Maka kita kena perbanyakkan dan kita kena banyak sedekah, beri makan kepada orang yang pakai miskin, dipersilakan. Oi, hari ni payah nak pergi cari, terutama sekali malam 10 akhir Ramadan Ustaz Ibrahim. Subhanallah. Malat, orang orang malam 10 akhir ni suka nak dapat malaikatul qada kan. Dia kata nak pergi cari orang miskin susah. Sebab itulah kita bila buat program kita letak je nombor akaun kita kat bawah dah nombor akaun kat mana-mana orang yang tengok ah ini dia nombor akaun senang ah oh, sedekah malam ni lah tak Qadar lain 10 ringgit tahfiz 10 ringgit pondok 10 ringgit di rumah anak yatim pelbagai kan biar kita Masya Allah sekurang-kurangnya kalau malam tu lah itu kadar kita dapat seribu bulan dalam semua sudut kita ada untuk pendidikan ada untuk orang miskin ada untuk pendak dakwah ada untuk apa saja kita ada melalui nombor-nombor akaun yang kita ada di tangan kita kita masukkan kita kata Masya Allah tabarakallah pintu-pintu kebajikan banyak sekali di zaman kita ini sangat luas maka kita masuk yang terakhir yang kita kena jaga al-ihtiraz min sayiat kita besarkan Ramadan dengan kita menjauhkan diri daripada segala perkara yang tidak baik apa saja yang tak baik perkara yang membatalkan puasa perkara yang membatalkan pahala puasa itu semua termasuk dalam perkara yang tidak baik yang wajib kita kena hapuskan daripada kita mudah-mudahan kita selamat insya-Allah jadi apabila tibanya tuan haji Arsyad bermakna program kita sudah menghampiri waktu tamatnya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.